بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار بارا قدengar rahimani wa rahimakumullah jami'an alhamdulillah pada tengah hari ini petang ini dapat kita bertemu sekali lagi dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala dalam satu majlis bersama-sama dalam majlis ilmu untuk kita bertafaqquh mendalamkan pengetahuan kita terhadap agama Islam dan termasuk daripada jihad yang paling besar setelah jihad berperang fi sabilillah ialah jihad menuntut ilmu bahkan sebagian ulama masukkan dia termas ialah termasuk sama dia dengan jihad fi sabilillah sebab tu Allah Taala kata falaula nafaru min kulli firqatin min, minkum ta'ifatan yatafaqahu fid-din falawla nafar fa walawla minhum kalau lah ada keluarnya sekelompok manusia orang ada tidak sepatutnya bagi seorang bagi kelompok mukmin itu semuanya pergi perang falawla nafar min kulli firqatin minhum ta'ifah kalau lah dalam setiap kelompok daripada askar tu kumpulan-kumpulan askar tu ketumbukan askar tu ada satu orang yang sekelompok manusia yang di dikhususkan dia tafaqahu fi din mereka tak pergi perang tapi mereka itu mereka tu duduk belajar mengaji agama dan yunziru qaumahum ila raja'u ilaihim supaya apa dia supaya yang pergi perang ni supaya yang pergi berperang ni bila dia balik dia boleh mengajar orang yang orang yang uh, tidak yang orang yang pergi berperang tadi sebab pergi perang dia tak ada masa lagi untuk untuk belajar berjihad fi sabilillah. Bila dia keluar berjihad, dia tak dia tak, tak ada peluang untuk belajar. Jadi, lepas tu Allah Subhanahu taala kata hendaklah pada setiap kelompok tu ada sebahagian daripada orang mukmin, bukan semua pergi berperang, sebahagiannya belajar untuk ilmu. Bila sebahagian untuk ilmu nanti orang yang pergi berjihad ni dia balik, jadi yang menuntut ilmu ni akan mengajarkan mereka. Begitu juga kita sebagai umat Islam kan. Kita tak semua orang ada kemampuan untuk belajar. Belajar tinggi-tinggi agama ni. Tak ada kemampuan untuk nak membaca uh, kitab-kitab Arab. Tak, tak ada kemampuan untuk mempelajari bahasa Arab dengan mendalam. Disebabkan kerana kesibukan mereka. Kerana berjihad mereka. Fisa bilillah. Oleh itu sebahagian orang. Mereka ni mereka inilah bekerja untuk Islam. Jadi sebahagiannya belajar untuk ilmu. Untuk perdalamkan diri ilmu mereka. Sebab itulah tuan-tuan puan-puan rahimani wa rahimakumullah mempelajari ilmu agama secara mendalam. Ya, yang fardu yang asas-asas tu itu fardu ain. Namun untuk mempelajarinya yang lebih mendalam itu adalah fardu kifayah. Maka sepatut pada setiap kelompok umat Islam ada yang kena mengaji ilmu agama yang mendalam. Itu sebagai ulama kata berdosa di satu kampung tersebut sekiranya ataupun satu negeri tersebut tidak ada orang yang alim. Bahkan sebagai ulama kata, mereka menjauhi negeri-negeri yang tidak ada orang alim di dalamnya. Bahkan sebagai ulama mengatakan, memakruhkan perbuatan duduk dalam negeri yang tidak ada orang berilmu di dalamnya. Sebab so, macam tuan-tuan dan puan-puan wa perlunya kita ni sentiasa berusaha mewujudkan pusat-pusat pengajian, mewujudkan pusat-pusat dakwah, markas-markas untuk terus kita mengajar anak-anak kita. Jangan pandai enting mengajar anak-anak ni. Ha, sebagai orang dia nak mengajar orang besar, dia kata kanak-kanak ni tak penting. Ha, dia kata pengajian untuk orang-orang uh, besar, -orang, kita buat pelajaran untuk orang-orang besar. Sahaja. Ha, tidak, pengajian untuk anak-anak, untuk dililik daripada kecil. Kemudian untuk yang dewasa, kemudian untuk orang yang dewasa, sehingga kan markas kita, pengajian kita mesti merangkumi semua kelas ataupun semua peringkat umur untuk untuk tadika untuk anak-anak kita ada pusat tadika sunnah. Kalau peringkat rendah kita ada beri sekolah peringkat rendah untuk orang sunnah. Kalau menengah ada peringkat menengah untuk orang sunnah. Segala peringkat hingga mereka bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala ya pondok-pondok untuk orang yang tua ha, contohnya. Ha kita tengok kebanyakan uh, pusat pondok-pondok uh, untuk orang tua yang dia nak duduk belajar. Banyakkan bukan dipelopori oleh orang-orang sunnah. Ada nah, peluang-peluang orang-orang yang bukan di atas jalan sunnah Nabi SAW Bida'ah Sehingga di akhir-akhir umur mereka Mereka melakukan perbuatan-perbuatan bida'ah Na'udzubillah min ja'alik Yang mereka tak pernah lakukan sebelum itu Itulah kita kena sentiasa berjihad tuan-tuan Berusaha, kena fikir Macam mana kita nak mewujudkan pusat-pusat pengajian Untuk orang ramai boleh belajar Yang boleh disertai oleh semua peringkat Peringkat umur enam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambunglah pengajian kitab kita. Kita masih lagi dalam syarat kalimah la ilaha illallah. Yaitu pada kuliah yang terakhir sekali, kita bincang berkenaan dengan masalah al inqiyad Okey? Kalau tak silap saya, al inqiyad Syarutul inqiyad Tunduk dan patuh. Ataupun lain sekali, al-mahabbah. Yang terakhir sekali, kita bincang syarat kalimah la ilaha illallah ialah al mahabbah iaitu cinta iaitu kita mesti mencintai kalimah la ilaha illallah mencintai orang yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah dan mencintai apa saja konsekuensi daripada ucapan la ilaha illallah jadi kalau kita kata apakah maksud mencintai kalimah la ilaha illallah pertama kita kena cinta kalimah tu dulu iaitu kita kita sayang kalimah ni kerana kalimah inilah yang telah mengeluarkan kita daripada kegelapan kepada cahaya yang mengeluarkan kita daripada syirik kepada mengeluarkan kita daripada syirik kepada tauhid mengeluarkan kita daripada bidah kepada sunnah mengeluarkan kita daripada kufur kepada Islam mengeluarkan kita daripada memakan bangkai-bangkai kepada memakan makanan-makanan yang baik wa tayyibat wa yuharrim wa yuhillu lakum at-tayyib khabaith Allah at Ta'ala telah menghalalkan bagi kamu tayyibat dan mengharamkan kamu khaba'ith mengeluarkan kamu daripada memakan harta riba kepada makanan harta yang bersih wang yang bersih daripada tidak menghormati ibu bapa tidak berakhlak kepada menghormati ibu bapa daripada hidup dalam keadaan bernajis tidak ada mandi wajib tidak ada Uh, istinja tidak ada istinja yang benar sesetja yang, yang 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 proper uh, yang yang menepati uh, kehendak Allah Subhanahu wa taala kepada menjadi umat Islam yang bersih daripada kotoran kotoran daripada tergelum uh, bergelumang dalam dosa maka kita dikeluarkan dengan kalimah la ilaha illallah ialah kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala maka tidakkah itu semua menyebabkan kita jatuh cinta kepada kalimah ini tidak akan menyebabkan kita kita sayang kalimah ini. Karena kalimah inilah yang menyebabkan kita masuk syurga. Kalimah inilah yang menyebabkan kita ini selamat daripada api neraka. Kalimah inilah yang membuat kita di akhirat kelak akan dibangkitkan bersama dengan para ambiyah. Kalimah inilah menyebabkan kita akan dapat menjawab uh, soalan mungkar dan akhir. Yang kalimah inilah kita mengenal Al-Quran. Yang kalimah inilah kita mengenal Sunnah Nabi SAW. Maka selayaknya kita mencintai kalimah ini. Apabila kita mencintai kalimah ini, kita juga kena mencintai orang yang mengucapkan kalimah ini. Sebab itulah Nabi kata, dalam tiga salah satu man kunna fi wajadah halawat iman Siapa yang ada tiga perkara ini, maka dia akan mendapat kemanisan iman. Yang betul, ayakun Allah wa Rasul, ayakun Allah wa Rasuluhu rasuluh, ahabba ilaihi mimma suahumah. Itu Allah dan Rasulnya lebih dicintai daripada selain keduanya. Wa ayuhibban mar'a la yuhibbuhu illa lillah. dan mencintai saudaranya, uh, semuslim dan dia tidak bersetainya Melainkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Apa tak ada kat situ satu ayat yang satu frasa daripada hadis ini yang menunjukkan kita bahawa kita kita kena cinta orang mukmin yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Lepas tu syarat yang ke lima tadi mencintai kalimah la ilaha illallah. Mencintai ahli la ilaha. Jadi kita, kita tak boleh benci orang mukmin kerana imannya. Seseorang yang membenci seorang mukmin kerana keimanannya itu tanda nifak. Tanda nifak kebar, tanda nifak yang besar. Hati-hati tuan-tuan. Kalau kita, kalau seseorang tu dia tak suka kepada si fulan. Kenapa? Dia ni warak sangat lah. Susah. Ha, itu tanda nifak. Kalau tahap sampai membencinya, maka itu tanda nifak akibar. Tak suka dia baca Quran, tak suka dia salat, tak suka dia mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah tanda nifaq. Lainlah kalau kita benci dia kerana faktor keduniaan, lainlah. Dia ni pernah bergaduh dengan aku. Dia ni dulu tamak, dia ni dulu pernah potong aku punya projek. Itu faktor keduniaan. Faktor keduniaan ni dia ada pembincangan yang lain. Hukum dia sesuai dengan kadarnya kalau orang tu buat jahat kat kita, kita rasa benci kat dia, maka sesuai lah. Tapi kebencian kita tak boleh me menghilangkan rasa cinta pada dia. Ingat contoh Allah. Ada seorang mukmin. Kita macam mana kita benci dia pun dengan perangai yang ada pada dia, perangai buruk padanya, kita tetap juga kena cinta dia kerana kalimah la ilaha illallah yang ada dalam diri dia. Dan macam mana orang kafir tu baik sekalipun kita kena benci padanya kerana kesyirikan yang ada dalam diri dia. Nah. Ha, apa tu benda ni kena faham betul, betul. Ada setengah orang ni tak faham masalah ni. Dia cintai orang kufar lebih daripada cinta kepada orang mukmin. Sebab apa? Sebab orang kufar itu dia sama dengan kita, parti kita, perjuangan kita. Orang-orangnya si kafir ini dia ni bersih, tak makan rasuah apa semua dengan Si fulan tu makan rasuah. Lalu dia cinta yang si kafir ni lebih. Kita kata tuan-tuan, korupsi yang ada pada si kafir ni lebih besar daripada korupsi yang ada pada orang, -orang mukmin itu. Korupsi yang ada pada orang, -orang mukmin itu korupsi wang, korupsi dunia. Yang ada pada dekat ni ialah korupsi keimanan dan tauhid. Padanya ada kesyirikan. Lagi besar tuan-tuan. Benda ni tak akan timbul melainkan perasaan ini tidak akan ada dalam jiwa seorang mukmin melainkan seorang muslim itu melainkan dia faham apakah nilai tauhid dalam diri dia. Kalau orang tu faham nilai tauhid, dia takkan cinta seorang kafir lebih daripada seorang mukmin. Kalau dia faham nilai tauhid, dia takkan benci orang mukmin itu macam dia benci orang kafir. Dan tauhidnya ada dalam dalam dirinya. Awsaqul al iman al fillah fillah Antara tanda iman yang terbesar Adalah cinta kerana Allah Dan benci kerana Allah subhanahu wa ta'ala Itu yang kedua Dan yang ketiga Dia kena cinta apakah konsekuens Daripada kalimah la ilaha illallah Contohnya kalimah la ilaha illallah Kita kata tiada Tuhan yang layak disubah Melainkan Allah Lalu Allah ta'ala memerintahkan kita salat Kita kena cinta salat Antara syarat kalimah la ilaha illallah kita kena cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maksudnya Allah Taala perintahkan kita untuk konsekuens daripada wa anna Muhammadar Rasulullah kita kena ikut sunnah Nabi. Maka kita kena cinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara konsekuensi daripada la ilaha illallah kita kena ikut hukum syariah, hukum syarak. Ah. Maka kita kena cinta hukum syarak. Ah. Termasuk dalam hukum syarak itu hijab kita kena cinta hijab. Termasuk dalam hukum syarak itu ialah makanan-makanan yang halal, kita kena cinta makanan yang halal. Termasuk dalam hukum syarak itu ialah Allah Taala mengharamkan perkara-perkara yang keji, maka kita kena benci perkara-perkara yang keji tersebut. Jadi padanya ada cinta, padanya ada benci. Maksudnya, dalam Islam dia ada cinta, dia ada benci. Kita cinta apa yang Allah Taala cinta. Syarat kalimah la ilaha illallah ilah kita cinta kalimah la ilaha illallah. Ilah kita cinta orang yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah kita cinta konsekuen daripada kalimah la ilaha illallah dan dia punya lawan ni kita kena benci orang yang menentang kalimah la ilaha illallah kita kena benci selain daripada la ilaha illallah maksudnya selain daripada maksudnya selain daripada la ilaha illallah ila syirik tidak ada dua lagi dia famadza ba'dal ba haqi ila dalal kata Allah Taala tidak ada lepas kebaikan itu melainkan kesesatan Adakah selain daripada la ilah ilallah benda tu baik? Soalan. Adakah selain daripada kalimah la ilah ilallah benda tu baik? Jawapan dia tidak. Tentang rama' Allah. Ha, ada masalah kita. Sebagian umat Islam. Dia ada masalah. Dia kata ada lagi kebenaran. Selain daripada Islam. Selain daripada Islam ialah batil. Selain daripada Islam Allah batil. Selain daripada Islam Allah batil. Tentang rama' Allah. faham masalah ni wala apa siapa fa madza ba'd al haqq illa ustaz tapi ada juga benda yang betul tapi bukan berislam benda yang betul ni ada pada bukan islam itu dia punya roh dia prinsip dia ada dalam islam contoh pergi Jepun negeri itu bersih bukan sebab di, kekafiran dia di, bukan kita kata oh kita kata bersihnya dia maka kafir lagi bagus tak dalam islam pun ada bersih tak dalam islam ada bersih nah macam hadis kita syama'il Kata sahabat, aku tak pernah tengok orang yang giginya paling bersih daripada Rasulullah SAW. Tak pernah aku salam tangan Nabi SAW, melainkan aku cium bau wangi padanya. Naam. Jadi, apa saja yang baik yang ada pada orang bukan Islam, prinsipnya itu ada dalam Islam. Jadi, kita tak berhajat padanya. Jadi ini kita kena faham. Semua benda yang baik yang ada pada orang kafir pada mata kita itu ada prinsipnya ada dalam Islam. Bahkan ada pada ada perintah dalam Islam yang yang memerintahkan perkara tersebut. Maka tak berhajat kita langsung kepada untuk memuji-muji kufar, mencintai ajaran-ajaran kufar. Kita kata, oh, pada sistem komunis itu ada keadilan. dalam Islam ada keadilan lebih daripada keadilan komunis lagi. Kononnya. Keadilan daripada kelas. Keadilan daripada kelas pekerjaan kan. Sosialis dan komunis umpamanya. Jadi, barakallahu fikum. Kita patah balik tuan-tuan. Eh? Jadi, kena, kena cinta kalimah La ilaha illallah. Cinta orang yang ucapkan La ilaha illallah. Dan cinta konsekuensi. konsekuensi apa saja kesan daripada kalimah la ilaha illallah tu tadi. Jadi termasuk okay, itu satu. Dan bila kita dah cinta, kita kena benci lawannya. Dia termasuk daripada syarat la ilaha illallah sebenarnya kita cinta kalimah la ilaha illallah, kita kena benci lawan kepada kalimah la ilaha illallah. Kita kena benci orang bukan Islam kerana kesyirikannya. Ustaz, kita kena benci orang bukan Islam, Ustaz. Saya tak boleh terima lah benda ni, Ustaz. lah kita kena benci orang. Saya tanya tuan-tuan Soalan ni saya pernah ditanya. Dia macam, eh, Ustaz, kita kena benci orang. Bukankah Islam ni kita kena cinta, Ustaz? Bukankah Islam ni agama kasih sayang? Ya, Islam tu agama kasih sayang. Tapi bersama kasih sayang itu tidak menafikan adanya kebencian. Saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan benci tak orang minum arak? Oh, silap-silap. Tuan-tuan benci tak orang membunuh orang lain. Pembunuh. Tentang cinta, cinta tak pembunuh. Cinta, ish, takkanlah cinta kepada pembunuh. Pembunuh yang salim, pembunuh yang melakukan jenayah. Bukan pembunuh berjihad sabilillah. Pembunuh penjenayah. saya sayang ke penjenayah? Takkanlah sayang. Tentang cinta penjenayah. Tentu kalau ada anak, kan? Ada anak. Perempuan lah katakanlah. Ada orang lelaki nak masuk minang dia. Ataupun tu salah masuk minang lah. Nak kawan-kawan dengan anak kita lah. Orang tu isyak dadah. Pernah pergi dadah. Adakah tentu ada perempuan yang pada pendengar sekalian yang ada anak ni akan membenarkan anak tentu ada perempuan berkawan dengan pendengar dadah tu tadi? Maka kita kena, dengar, eh taklah, takkanlah ustaz. Takkanlah saya nak benarkan anak saya kawan dengan dia. Takkanlah saya nak benarkan kawan dengan orang yang menagih dadah, dia akan rosakkan anak saya. Betul tak, tuan-tuan? Maka soalan yang sama saya tanya. Maka saya akan tanya soalan ni. Apakah yang dosa yang lebih besar daripada isap dadah? Yang paling besar ni? Terus ini Syirik syirik dan kufur kepada Allah Taala. Manakah lebih berbahaya? Anak kita terpengaruh dengan orang yang mengisap dadah ni. Kalau dia nak ambil dadah juga. Dengan mana lagi bahaya daripada orang yang dia terpengaruh dengan kesyirikan dan kekufuran. Sila jawab tuan-tuan. Jawab dalam hati jawab saya sendiri. Maka semua yang faham bahaya syirik, bahaya kerosakan pemikiran, bahaya akidah yang menyeleweng, jangan cakap ustaz mestilah kesyirikan tu yang paling besar. Akidah menyeleweng ni yang paling bahaya. Yang menyebabkan orang akan rosak akidah, ni, kufur kepada Allah, menentang Allah dan rasulnya. Maka kat situ layak tak justified tak saya, kalau kita katakan kita kena kita kena benci kekafiran Ya. Yeah. Justified tak kalau kita kata kita kena benci orang yang membawa kekafiran? Ya. Yeah. Habis tu Ustaz, bukankah kita kena menyayangi semua makhluk? Kita kena rahmat kepada semua makhluk. Kata Allah, kata Nabi SAW dalam hadis, Ar-Rahimuna yarhamuhum ar-Rahman. Irhamu man fil-ar, yarhamkum man fil-sama. Orang yang bersifat pengasihan, penyayang ini akan disayangi oleh Ar-Rahman. Bersifat penyayanglah di muka bumi, maka Allah Ta'ala akan yang di langit akan menyayangi kamu dan akan merahmati kamu. Jadi apa jawapan kita? Ya, kita rahmat padanya. Rahmat kita padanya adalah dengan kita nak hilangkan kesyirikan yang ada pada dia rahmat kita padanya ialah dengan kita membenci kekafiran yang dia ada agar dia meninggalkan kekafiran itu tadi. Rahmat kita padanya adalah dengan kita berjihad menentang kekafiran dengan dakwah dengan lisan dan juga dengan kekuatan bersama dengan pemerintah. Itu masuk rahmat padanya. Lepas tu bila orang huraikan ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad melainkan rahmat kepada seluruh alam maka ada orang kata ustaz macam mana Nabi Muhammad sallam ini rahmat ke seluruh alam sedangkan dia menyerang kampung Yahudi Kata rahmat Maka jawapan kita rahmat ke seluruh alam ialah rahmat dengan menghalang kerosakan yang nak dibawa oleh orang Yahudi daripada kekafiran itu tadi. Itu maksudnya rahmat. Bukannya rahmat. Nampak orang buat kerosakan pada seseorang. Kita biar dia. Rahmat seorang ibu yang nampak anak dia jadi penagih dadah. Adakah dengan membiarkan anak dia terus menagih ataupun dia, dia cuba nak lawan perkara tersebut? Rahmatnya Nabi Muhammad SAW pada orang Yahudi ialah dengan menghalang mereka daripada terus kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala menghalang kerosakan mereka kepada penduduk-penduduk Madinah yang lain itu masuk rahmat Ber berjihad menentang mereka bahkan seorang ulama kata menentang mereka agar azab mereka di akhirat tidak lebih teruk kalau tidak dengan kekufuran mereka mereka tidak ditentang maka azab mereka lebih dahsyat di akhirat kelak Jadi macam tu tuan-tuan. Jadi jangan jadi jangan, jangan jadi seperti golongan apologetik oh kita ni agama penyayang, kita tak boleh benci, tak boleh apa semua. Apa ni agama yang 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 sebarkan kebencian. Kita ni tak ada benci-benci. Bila kita kuliah, kita kuliah yang sayang-sayang je -sayang tu, tuan-tuan. Islam ni agama penyayang. Ya, akhi. Dalam Islam ada cinta, dalam Islam ada benci. Cinta apa Allah Taala cinta, benci apa yang Allah Taala benci. Al-hubbu fillah awthaqul uran Islam Al-hubbu fillah, cinta kerana Allah. Wal-hubbu, wal-bughdu fillah. Nampak tak ni? Hadis yang dalam muka surat 66 tu. Wa ayyakraha, dia membenci. Kembali kepada kekufuran. Macam tu hadis kata? Wa ayyakraha, dia benci. Tak kembali kepada kekufuran. Ayya'uda, kembali ilal kufri. Kalau dia kembali, kalau dia benci kembali kepada kufur. Maksudnya, dia benci kepada kufur tu jadilah ba'da ba an anqadhahu Allah lepas Allah Taala selamatkannya minhu kama yaqrahu ay yuqdhaf fi an-nar sebab mali dia tak suka untuk dicamp dicampak ke dalam api neraka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Dapat tangkap tak? Bab cinta ni. Lei cinta kepada malaikat Allah, benci lawan kepada ke malaikat Allah. Cinta orang yang beriman, benci orang kufar. Macam Ustaz tak boleh sayang ke orang kafir. Kita boleh suka, kita boleh menghargai, kita boleh menghormati kebaikannya. Ada pun asal cinta tak boleh. Kita boleh suka. Saya sukalah dia ni sopan santun. Saya ada seorang klik dalam ofis saya. Bukan Islam. Sangat sopan santun. Tak pernah cakap pasal orang. Dia saya suka perangai dia yang ada pada dia tersebut saya suka orang tersebut pada bab dia tapi saya ada benci tak padanya ya pada masa sama saya ada kebencian padanya itu asalnya ustaz boleh ke berkumpul cinta dengan benci dalam satu juga boleh boleh kadang-kadang dengan isteri dengan suami pun kita boleh buat macam tu kan suami kita ada buat benda yang kita tak suka kita benci tu bencilah bang tu ceri ceri ni ambil kata janji pukul 6 suku nak ambil saya daripada balik, balik ofis ni Pukul tujuh tak muncul-muncul lagi ha, Ya Allah Nyampah beramah ni Sampai-sampai muka masam Kenapa awak masam ni ha, Kenapa masam Awak tadi dah janji saya Pukul enam suku nak ambil Tujuh setengah baru sampai ha, Takkan awak tak kenal saya ha, Mana boleh dia akan marah Marah tak benci tak Benci Pada sama cinta tak cinta Tapi Tapi mana lagi besar Cinta ke benci Cinta sebab suami. Cinta lagi besar daripada kebencian itu. Kita tengok dengan orang Islam. Orang Islam yang dia ada masalah. Cinta ke benci? Kita benci masalah dia. Ini kadang-kadang punya punya uh, buat masalah apa semua seumpama dengan. Tapi cinta kita lagi besar ke benci lagi besar? Cinta lagi besar kerana apa? Kerana keimanan kalimah la ilaha yang ada dalam jiwa dia. Ha. Jadi kalau lah orang Islam ada lah dia punya apa dia ada pemikiran macam ada kefahaman macam ni maka tak mustahil macam Nabi sebut tu. Macam mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathil jasadil wahid dhashtaka minhu udwan tada'a sayur jasad bis sahar walhamu. Dia kata, perumpamaan orang Islam itu pada kasih sayang mereka pada sifat kasihani mereka, kesian-mengasihani. Dengan fitah ta'atufihim Ta'atuf ini maksudnya, dia punya gel dia punya hubungan, dia sangat baik, rapat, ta'atuf. Sayang betul. Kemataan jasad wahid. Semua orang yang, uh, semua badan, satu badan. Satu jasad. Dastaka min sakit satu bahagian. Dia sakit gigi. Terima linyut kepala kita. Na'am. Tadah al jasad jasid, bisahul hamad iaitu satu badan sakit. Kita kena bisul. Bisul tu dekat dekat punggung ni ha. Besar bisul tu. Pening tak? Weh, tak boleh. Pening kita rasa demam rasanya. Naam. Kena lagi sakit macam ayat yang lain. Batuk-batuk, batuk yang sangat kuat. Tak boleh tak boleh tidur tu tak. Mereka kata besar. Tak ada asal jasa besar maka malamnya tak boleh tidur. Walhumma, sedemam-demam badan pula. Ha, sebab apa? Sebab kasih sayang antara mereka. Kenapa apa? Kenapa kalimah la ilaha illallah. Di Imam Ibn kata apa? Di mana sahaja terbitnya matahari dan di sana ada ahlu sunnah sampaikan salam sayangku padanya. Sampaikan salam aku padanya. Kata ya, Imam Ibn Al rahimahullah. Allahu Akbar. Lepas tu kalau kita tuan masa-masa pergi haji tu kan? Masa pergi haji tu rasa kasih sayang tu lain rasa sayang untuk jumpa orang daripada China, jumpa orang daripada Zimbabwe, daripada Uzbekistan, daripada Rusia. Kalau bukan kerana terhalang dari segi bahasa, dan saya kita akan berbincang panjang, bersembang-sembang, bertukar-tukar maklumat berkenaan negara masing-masing. Yang duduk dengan jemaah kita, orang Melayu, duduk kan. jumpa orang Afrika sebelah tanya. Dari dia jumpa sebelah sini orang Uzbekistan ni takut-takut nanti kau orang curi. Eh? ini orang, orang Malaysia lah. Kalau pergi haji, dia dia dia, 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 timbulkan perasaan takut. Dia rasa, oh jumpa orang macam-macam. Rasa nak kenal-mengenal lagi antara satu sama lain. Wa qaba ila li Itu syarat yang kelima. Al-inqiyat. Syarat yang keenam. Jadi bila dah ucap kalimah la ilaha illallah, dia dah faham maksud kalimah la ilaha illallah. Dia dah yakin dengan kalimah la ilaha illallah diucapkan dengan dengan benar dari dalam hatinya. Dia ucapkan dengan penuh keikhlasan dari dalam hatinya. Dan dia penuh cinta kalimat lailaha illallah bila dah kenal, dah yakin, dah uh, ikhlas, dah cinta. Maka tak lain tak bukan dia menghasilkan apa dia? Ketundukan. Maknanya syarat ke-6 tu al-inqiyad. Dia sayang mak kita. Kita kenal perjuangan mak kita untuk kita kesusahan mak kita kita betul-betul cinta mak kita, betul-betul ikhlas kita nak tolong mak kita, apa kesan dia? Kesan dia adalah kita akan patuh mak kita, mak kita nak teringin mak nak makan durian. Kita pergi cek durian lah, pusing satu KL. Tak kisahlah berapa harga sekalipun, kalau mampu kita akan belilah. Betul tak? mak teringin nak pergi tengah ni, tinggal masa mak muda-muda nak makan satak. Pergi, kita pergi. Bawa mak kita. Ya. teringin nak pakai apa terung khadijah ha, beli terung khadijah walaupun harga beratus 300 ringgit terung khadijah tu ha, beli juga sebab sayang kat mak punya pasal sebab apa sebab kesan daripada cinta kesan daripada kenal kesan daripada keikhlasan kesan daripada kejujuran dia akan melahirkan ketundukan cantik betul ha, para masyarakat kita susun yang keenam Al-inqiyad. Tunduk dan patuh. Apa kata Ustaz Yazid? Hafizahullah Ta'ala. Seorang Muslim harus tunduk dan patuh terhadap apa saja yang ditujukan oleh kalimah La ilaha illallah. Iaitu hanya beribadah hanya kepada Allah. Mengamalkan syariat-syariatnya. Beriman dengannya. Berkeyakinan bahawa hal itu adalah hak. Semua itu adalah benda yang benar. Dan bila bukan sekadar kita, disebabkan kita kenal cinta pun, bahkan kita tahu ada kesan baik pula daripada benda tersebut. Apa ganjaran yang kita akan dapat pula daripada benda tersebut. Lagilah bertambah-tambah kita tunduk pada perkara yang kita telah jelaskan tadi. Nah. Jadi kita sini tunduk hanya beribadah kepada Allah, mengamalkan syariat-syariatnya. Nah, sekali lagi ya, tuan-tuan kita tengok sekali lagi Ya. Iaitu kesan daripada kalimah la Allah tu dia akan tunduk. Dan tunduk ni maksudnya ialah patuh kepada apa saja yang ditunjukkan oleh kalimah la ilaha illallah, hanya beribadah kepada Allah, mengamalkan syariatnya, beriman dengannya, berkeyakinan bahawa semua itu adalah haqq. Itu semua termasuk dalam tunduk. Kat mana dalilnya? Kata firman Allah Ta'ala, wa'anibu ila rabbikum wa'aslimulah. Apa tak perkataan? Wa aslimu lah wa anibu kembalilah kamu semua kepada rohmu wa aslimulah gariskan tu wa aslimulah dan berserah dirilah padanya yang qabli an yatiyakum al'adab thumma la tusar tu dari yang kedua pula Allah Taala berfirman wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata ibrahim hanifa wattakhadallahu ibrahim khalila dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas berserah diri kepada Allah. Sekali lagi, nampak tak? Ikhlas berserah diri kepada Allah Subhanahu Wataala. Gariskan berserah diri kepada Allah. Sedang dia pun mengerjakan kebaikan. Nah, maksudnya dia tak dia tak sekadar buat kebaikan. Mesti kebaikan itu dengan berserah diri kepada Allah. Kebaikannya itu mesti disertai dengan berserah diri pada Allah. Apa maksud dia Ustaz? Dua maksud. Pertama, kalau dia buat benda tu nampak macam baik. Tapi dia tidak berserah diri kepada Allah. Dia tak tunduk kepada hukum hakam Allah Subhanahu SWT. Maka benda tu bukan baik. Benda itu bukan ibadah. Allah Ta'ala tak iktiraf. Satu. Okay. Ataupun yang kedua, dia kata, dia buat benda tersebut, mengikut syarak tetapi tidak ikhlas hanya pada Allah Subhanahu wa taala. Itu juga dia tidak baik. Jadi dua kat situ. Dia mesti ada al-ikhlas dan dia juga kena ada ittiba. Dia kena ada al-ikhlas dan dia kena ada ittiba. Dia, dia, dia kena ikhlas dia kena ikut sunnah Nabi SAW. Dalam masalah ketundukan ni dia ada dua. Okey, dalam perintah Allah Taala ni dia mesti dia dalam bab tunduk kepada Allah ni ada dua. Satu tunduk dalam melakukan. Yang kedua tunduk dalam meninggalkan. Tunduk dengan melakukan apa yang Allah Ta'ala suruh. Dan tunduk dan dengan meninggalkan apa yang Allah Ta'ala larang. Tunduk dengan melakukan perkara yang suruh, dia ada dua syarat. Iaitu ikhlas dan mengikut syariat ikhlas dan, meng dan mengikut syariat. So, kalau kita tengok tadi kan, apa maksud tunduk? Iaitu beribadah kepada Allah dan mengamalkan syariatnya. Yang pertama apa tadi? Syarat agar perbuatan itu diterima, dianggap sebagai amal salih, dianggap sebagai ketundukan kepada Allah. Ada dua, iaitu satu buat, satu tinggal. Buat tadi dua syarat lagi. Apa dia? Ikhlas wal ittiba ikhlas dan ikut sudah Nabi SAW ikut syariat dan dalam bab meninggalkan macam mana benda yang kita tinggalkan itu dia menjadi satu kepatuhan bila ada tiga benda atau ada satu benda lah kita iaitu mesti ada syarat al-ihtisab syarat mengharapkan ganjaran al-ihtisab dan ihtisab tu apa dia? Ihtisab tu kata para ulama ada tiga syarat. Yang disebut oleh Syekh Salih Sindi. Ini syarat dia ada tiga. Al-Ihtisab dia kata, Ihtisab tu iaitu mengharapkan ganjaran. Itu ditinggalkan. Mesti ada tiga. Yang pertama, Al-Ilmu Bih. Yang pertama, Al-Ilmu Bih. Iaitu ilmu berkenaan bahawa benda itu dilarang oleh Allah Subhanahu SWT. Maksudnya katakanlah, ada arak kat sebelah dia dia tak minum bukan sebab dia tahu benda tu haram. Sebab dia tak dia tak minumlah benda tu ada, dia tak perasan contohnya. Dia tak perasan benda tu ada. Eh? Dia tak perasan benda tu ada. Dan dia tak minum, dia saja tak minum. Dia tak ada selera nak minum. Dia tak, dia tak tahu pun benda tu haram. Nak apa dia tak? Tak nak apa dia. Yang kedua, dia mesti ada kesengajaan meninggalkannya. Kesengajaan. Jadi dia sengaja tinggalkan. Dia ada arak. Okey. Okey dia tahu arak tu haram tahu dia tinggalkan dengan sengaja dengan kehendak dia bukannya tinggalkan sebab dia ada masalah hati Dia jadi masalah liver Sangat orang tadi masalah liver masalah hati pun ada juga dia tak boleh minum arak dah dia kalau dia minum arak dia kena dia akan mati contohnya dia pun tak minum arak. Dia tahu benda tu haram. Tapi dia tak minum sebab apa? Sebab dia tak boleh nak minum. Jadi bukannya ditinggalkan dengan sengaja. Ditinggalkan sebab tak boleh. Dan yang ketiga, ikhlas. Saya so, macam pertama tadi. Yang ketiga ialah ikhlas. Macam mana ikhlas? Iaitu, dia tahu benda tu haram, dia tinggalkan dengan sengaja, tapi dia tinggalkan kerana Allah. Bukan dia tinggalkan kerana uh, bukan dia tinggalkan kerana apa dia? Sebab anak murid dia dekat depan dia. Contohnya, dia ustaz nampak anak murid depan dia. Uish, tak boleh minum ni. Nampak anak murid aku korang, oh, ni? Tak jemput ceramah lagi dah. Habis aku. Habis aku punya persatuan aku. hingga akhir ini. Jadi dia meninggalkan tu bukan kerana Allah. Dia meninggalkan tu bukan dengan niat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, si ulang balik dalam bab melakukan syarat dia dua untuk diterima Allah taala, nak jadikan dia sebagai satu kepatuhan, ketundukan kepada Allah dan dalam bab meninggalkan ada tiga benda tadi iaitu ilmu, kesengajaan dan juga ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa wa ila Allah 'aqibatul umur." Afwan, afwan, pada ayat tadi. Kata balik ayat tadi, dan uh, ayat sebelum ni, dan siapa lebih baik agama daripada orang yang ikhlas berserah diri kepada Allah? Nampak kat sini dia kata Aslama wajhahu Aslama menyerahkan wajahnya pada Allah Itu mentauhidkannya wa huwa muhsin dan keadaan dia melakukan kebaikan muhsin ni ialah isim fa'il orang yang melakukan ihsan ihsan ni ialah amalan yang baik dan amalan yang baik tadi itu tadilah ialah amalan yang salih amalan salih itu ialah aswabuha wa akhlasuha itu orang yang, yang melakukan amalan yang benar. Amalan yang benar itu apa? Ikhlas dan itibak. Tapi yang kita nak sebut sini ialah wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Dan mengikuti jalan Nabi Ibrahim yang lurus. Maksudnya ada tak perintah ikut Nabi Ibrahim? Ya, ada perintah ikut Nabi Ibrahim. Baru-baru ni kita ceramah berkenaan dengan uh, sikap Nabi Ibrahim terhadap berhala. Yang kita sebut dalil. Di antara dalil yang kita boleh ambil juga itu saya tertinggal yang ini ayat ni. Wattaba'a millata Ibrahim hanifa. Dan mengikuti jalan Nabi Ibrahim yang hanif yang tidak ada padanya syirik. Jadi kita disunah, disunahkan, kita ini diperintahkan untuk ikut Nabi Ibrahim, ajaran Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam selagi mana tidak bertentangan dengan al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patut orang kata kenapa pakai siban janggut ni nak ikut Arab sangat. Kita bukan ikut Arab, ikut Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Nah, benda yang dalam orang Arab yang Islam suruh sebenarnya dia bukan asal daripada Arab pun. Dia asal daripada Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Simpan janggut ni orang Arab dah terkenal simpan janggut zaman Nabi sallallahu alaihi Adakah sebab dia Arab ni simpan janggut? Tak. Sebab mereka tu mendapat asal usul daripada ajaran Nabi Ibrahim. Maksudnya kata Asyrah bin Sulail fitrah Sepuluh perkara daripada sunnah-sunnah fitrah. Iaitu fitrah daripada ambiak zaman dulu sampai zaman Nabi SAW ialah apa dia? iaitu sim, trim misai. Misai ni jangan panjang-panjang sampai jadi macam uh, singa laut misai tu. Kemudian janggut. Simpan janggut. Potong kuku. Cabut bulu ketiak. Cukur bulu kemaluan. Istinja. Berkumur. Siwa. Wasul barajim Membasuh ni sendi-sendi. Ni kan kalau kita ni orang Arab dulu, kalau kita ni tangan-tangan sendiri-sendiri ni ni kotor. kita sekarang alhamdulillah kita duduk negara kita zaman moden dah ada sabun apa semua. Dulu ni cerelah ni padang pasir tu air tak ada sangat. Maknanya berkerak ni dia punya tangan ni. dan istihlal antuk bulu-bulu bulu-bulu bulu ari-ari, bulu, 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 ari -ari, bulu kemanuan Masukkan air dalam hidung, istinshak. Taman Mat berkumur. Siwa. Ini sebut min asyarah min sunan fitrah. Sepuluh. Cukup tak sepuluh? Apa dia tadi? Dia bila atas eh. Dia bila atas. Itu apa dia? Hidung istinsyak. Taman Mat. Dua. Kumur. Siwa. Tiga. Cabut bulu ketiak. Empat. Uh... yang kelima. Uh, Putong kuku. Taklimul al-zafir. Uh, yang keenam membasuh rasul barajim. Membasuh apa ni? Celah-celah ni. Keenam rasul barajim. Turun bawah lagi. Wa khalqal anah. Cukur bulu, kemaluan. Patah balik atas lupa pula. Simpan trim misai kelapan. Lepas tu simpan janggut sembilan. Yang ke-10 apa? Sepatutnya terlupa yang ke-10 apa dia? Ha? yang ke-10 untuk cek lah hadis tu ha, hadis 10 jadi yang saya sebut 9 daripadanya yang saya sebutkan 9 daripada daripada perkara tersebut ha, wal istinja ha, ingat yang ke-10 istinja yang ke-10 al istinja yang ke-10 al khitan wal khitan wal istinja khatan istinja Bukan ni buat kata wantiqasul ma. Nah, hadis sebut intiqasul ma. Itu min sunan fitrah. Sunan fitrah ni bukannya orang Arab. Sunan fitrah ni ialah daripada Nabi SAW dulu. Sama juga yang pakai niqab apa semua ni. Bukannya orang Arab. Sejak zaman Nabi dulu lagi dah. Nah. Maksudnya ke Syekh Adam, Adam al-Ithiyubi kata, simpan janggut ni, setengah mengatakan simpan janggut ni adalah budaya Arab. Tidak, dia adalah daripada Nabi Ibrahim. Merkhatan. Bukan sebab Arab. Sebab Nabi Ibrahim Alaihissalam kata, oh kita ni ikut khatan. Kita ikut Yahudi. Dia kata, ya akhi, Yahudi wujud sebelum Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim khatan tak? Nabi Ibrahim khatan. Ini bukan sebab ikut Yahudi. Dulu tengok oh Islam ni simpan janggut panjang-panjang. Ikut macam rabah Yahudi. Ya akhi, Nabi Ibrahim tu dah simpan janggut dah. Bahkan bukan Nabi Ibrahim, Nabi Musa dah simpan janggut dah. Apa dalil bahawa Nabi Harun dengan Nabi Musa simpan janggut? Kan? Kan bila, bila Nabi Musa AS, dia perintahkan Nabi Harun untuk apa? Untuk untuk jaga kaumnya. Kemudian dia pergi naik kan, Nabi Tursinah beribadah. Dia balik tengok kaum ni sembah lembu samiri dia apa dia dia, dia tarik janggut Nabi Harun ni ha huh? tuan, -tuan kalau nak tarik janggut ni boleh ke janggut tu halus selai dua je ni? mana, boleh boleh ke janggut tu uh, melekat dia macam sebahagian uh, orang zaman sekarang yang kata ikut suruh, tapi tak nak simpan janggut nak melekat dia punya janggut dia huh? kenapa alasan sebab apa tak nak simpan janggut sebab apa kalau simpan janggut nanti nampak tak handsome eh eh leh kita kata apa kata Nabi Musa dia kata apa kata Nabi Harun Ya ibn umma la ta'khudh bi lihyati wa la abangku janganlah engkau tarik kepala aku jangan tarik janggut aku la ta'khudh bi lihyati ba Nabi Harun kenapa kau biarkan kaum aku sembah lembu ni ha? tarik janggut kalau tarik janggut Maksudnya janggut dia panjang ke pendek janggut dia panjang la ta'khudh bi lihyati wa

ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى wa ila allahi aqibatul umur dan pada sebab berserah diri kepada Allah gariskan situ berserah diri kepada Allah yuslim wajhahu ila Allah wa muhsin lakukan kebaikan kebaikan jadi amal salih ni sebut dia kan amal salih buat tinggal buat ada dua syarat tinggal ada tiga syarat bila dia buat macam ni dia buat amal salih ikhlaskan dia kepada Allah taala yuslim wajhahu berserah diri kepada Allah dengan tauhid Fakadis tak bisa orwatil uskoh, barulah dia telah berpegang kepada tali Islam yang benar. Wa ilallah umur. Dah, yang kiat dah selesai, kepatuhan. Dan terakhir sekali al -Qabul. dia kena terima apa saja yang datang, yaitu menerima kandungan dan konsekuensi dari kalimah syahadah itu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata dan meninggalkan ibadah kepada selain. Mesti dia kena terima benda ni. Maka tak boleh dia kata saya dah ucap la ilaha illallah tapi saya tak boleh terima yang kita ni hanya kena beribadah hanya kepada Allah. Saya tak boleh terima lah idea yang mengatakan bahawa kita, umat manusia semua kena masuk Islam. Saya percaya kepada pluralisme. Saya percaya bahawa semua agama ada kebenarannya. Maka dia tak terima kali dia tak terima syarat. Dia tak ada syarat al-qabul dekat sini. Dia tak ada syarat al-qabul dekat sini. Barang siapa yang mengucapkan tetapi tidak menerima, mentaati, maka termasuk orang yang difirmankan Allah Taala, "Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sya'ir majnun." Sunnya so, berkata kepada mereka la ilaha illallah yastakbirun mereka sombong wa yaqulun mereka berkata a inna latariku alihatina adakah kami nak tinggalkan sembahan-sembahan kami kerana penyair yang gila ini Ini seperti halnya kata Ustaz Yazid nampak ni. Seperti penyembah kubur di zaman ini mereka mengikrarkan la ilaha illallah tetapi tidak mahu meninggalkan penyembahan mereka terhadap kuburan. Hmm. Bahkan lebih buruk daripada orang musyrikin. Orang musyrikin dahulu mereka tak nak ucap la ilaha illallah sebab dia tahu kalau dia ucap la ilaha illallah dia kena tinggalkan sembahan berhala. Musyrikin zaman sekarang penyembah kubur bukan lagi teruk. Dia ucap la ilaha illallah kemudian dia kata tak nak tinggalkan penyembahan berhala. Bahkan mengatakan sebaliknya pula penyembahan penyembahan kubur itu tidak bertentangan dengan kalimah la ilallah. Dia ubah pula agama, terbalikkan dia. Jahat tak? Abu Jahal dia tak nak sebut la ilaha illallah sebab dia kata kalau aku sebut la ilaha illallah aku kena tinggalkan sembahan. Kuburiyun zaman sekarang dia ucap la ilaha illallah dan dia sembah kubur. Bila kita kata penyembahan kamu pada kubur tadi bertentangan dengan Allah, dia tak tak kita ucap la ilaha Allah ni tidak ada penyembahan kubur ini tidak ada peribit, tidak ada pertentangan dengan kalimah Allah. Lihat siapa lagi jahat? Musyrikin zaman sekarang lagi jahat. Penyembah kubur lebih buruk. Dengan demikian berarti mereka belum menerima makna la ilaha illallah. Dia belum menerima makna la ilaha illallah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ada masa lagi tak? 3, 36. Ada soalan banyak ke? Akhir Imran Ada soalan tak? Banyak, okey Terpandang Kita jawab soalan dulu Jadi kita tangguhkan dulu syarat Rukun Rukun ni kita kena bincangkan Dalam keadaan fresh Baru Baru kita ada masa yang cukup Terpandang Terpandang Ya Imran Okey saya sampai dulu. Lain 16 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya ada sahabat yang salahnya yang kata apa pasal DAP dan hal politik dalam benci dan kempen membenci parti yang berasaskan Melayu sebab rasuah. Adakah ini melanggar perintah Allah untuk cinta yang bersyahadah? Hmm. Pertama sekali ini nasihat ikhlas kita kepada sahabat-sahabat sekalian. Yang pertama, jauhilah politik hizbiyah, kufriyah, syirkiyah. Jauhilah politik kufur, demokrasi kufur. Uh, politik yang merosakkan. Okey. Merosakkan umat Islam yang mengajak kepada sistem demokrasi 100%. Yang tidak dibimbing dalam dengan prinsip Islam Satu Yang kedua Tinggalkan berpuak-puak berparti-parti Kerana berparti-parti ini menyebabkan pepecahan umat Yang kedua Yang ketiga Hendaklah menjauhi pertubuhan-pertubuhan yang mengajak kepada kekufuran Parti yang disebut dalam soalan ini ialah parti yang mengajak kepada meninggalkan hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Cuba tanya mereka. Apakah mereka nak berhukum dengan hukum Allah Ta'ala jika mereka dapat merintah? Jika mereka tak nak berhukum dengan hukum Allah Ta'ala. Bahkan sebaliknya. Bahkan kita dapat di... Mereka ini sentiasa saja mencari-cari peluang. Untuk memburuk-burukkan hukum Islam. Mereka nak berhukum dengan hukum Tawud. Bahkan sebahagian daripada mereka mempertikaikan institusi-institusi Islam di Malaysia ini. Sebab Barakallahu Fikum, tuan-tuan. Parti Fulan. Dah tak sepatutnya kita bersama mereka. Kalau bersama mereka itu termasuk dalam meredai perbuatan kufur mereka. Bahkan termasuk dalam bertolong-tolongan dalam perkara yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal uduan. bertolong Bertolonglah kamu dalam ketaatan dan takwa dan janganlah bertolong-tolongan dalam perkara yang dosa dan uduan permusuhan. Kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran Al-Munafiquna wal-Munafiqat Orang munafik lelaki dan orang munafik perempuan itu Ba'aduhum awliya uba' Mereka itu saling bantu-membantu Ya'mru dabil mungkar Mereka itu ajak kepada yang mungkar Wain hawna al-ma'ruf Dan mereka itu mencegah yang ma'ruf Ini termasuk daripada Kumpulan tersebut Apatah lagi yang kita sebutkan tadi mereka mengajak kepada berhukum dengan hukum selain Allah Subhanahu wa taala. Allah taala berfirman dalam Al-Quran. Alam tara ilal alam tara ilal tidakkah kamu lihat kepada orang yang Allah Akbar tiba tiba-tiba hilang pula ayat tu. Sekejap, ya. Allah Taala dalam Al Quran tidakkah kamu lihat kepada orang yang diperintahkan dia ajak kepada mereka agar berhukum dengan hukum Allah Subhanahu wa taala tetapi mereka nak berhukum kepada hukum tagut Alam tara illal yazumun ha boleh ingat alam annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qabli yuriduna an yatahakamu ila tawut surah an-nisa ayat 60 alam tar ila alladhina yaz'umuna an yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min kau lihat kepada orang yang mendakwa bahawa dia, dia beriman dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau wahai Muhammad dan juga apa yang telah diturunkan kepada nabi-nabi sebelum engkau yuriduna an yatahakamu ila tawut. Bila kata meh hukum dengan hukum Allah Ta'ala, mereka nak berhukum dengan hukum tawut. Maka umiru an yakfuru bih. Sedangkan mereka diperintahkan untuk kufur dengan hukum tawut tadi. Wa yuridu syaitana an yudhillahum dalalam ba'idah. Belum lagi parti Fulan ini mengajak kepada kebebasan. Saya ingat lagi masa itu salah satu pemimpin mereka Ha, ketika musim apa tu Yang orang-orang Jerman orang minum arak tu Ogos apa tak ha, Dia angkat cawan besar ni hmm. Masa tu mufti semua dah keluarkan fatwa Larangan ha, Jabatan Tentang Agama semua telah keluarkan Pusat-pusat Apa tu Apa tu Badan-badan uh, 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 tempatan ni Iaitu seperti DBKL dan supama ni PBT kan Telah menghalang permit-permit untuk buat majlis tersebut. Oh dia kalau dia tunjuk cara protes dia angkat cawan minum arak besar. Hmm. Oktober Fest bukan Ogos, Oktober Fest. Saya ingat lagi. Masa tu. Dan disokong dengan begitu banyak sekali oleh pengikut-pengikut mereka. Jadi kamu nak lawan orang ada orang Melayu yang Daswah kamu join mereka dengan segala kekufuran yang mereka lakukan ni, Mana akal? Mana akal kamu? Kita nak bersihkan rumah. Nak bersihkan rumah, kita kata kita nak menentang orang yang pengotor dalam rumah kita ni. Kita bawa benda-benda syirik semua dalam rumah kita tu. Dengan alasan nak bersihkan rumah. Sultan yang tipu. Memang semenjak pada zaman lepas kewafatan Nabi SAW, gerakan-gerakan kesesatan ini, cara dia nak mendapat sambutan daripada orang ramai ialah dengan mereka mengangkat slogan keadilan, slogan menentang rasuah. slogan menentang nepotisme. Lihat Mazlumat Uthman bin Affan. Ketika mereka nak sebarkan pemikiran kufur mereka, cara ni ialah dengan mereka mengangkat bahawa Uthman bin Affan jenak adil dalam pemerintahan. Dengan masa tu sebenarnya yang tujuan utama dia bukan nak, nak keadilan dalam pemerintahan tu. Tujuan utama dia adalah nak sebarkan ideologi-ideologi kekufuran mereka. Hmm? Lihat parti mana yang telah sign treaty sign sokongan terhadap gerakan liberal antarabangsa. tuan buat kajian. Alhamdulillah Yasin Taklim dah buat dulu dah. 6 tahun lepas masa pilihan raya yang lepas. Bukan pilihan raya, bukan uh, masa sebelum masa parti fulan tu memerintah negara. Eh? Ustaz Asri dah bentangkan dah. Ustaz Fasan dah bentangkan dah. Berapa guru-guru kita juga dah bentangkan berkenaan dengan masalah ni. Ahli sunnah tidak tak dia, Walaupun ahli sunnah dia cakna dengan politik. Ahli sunnah dia ambil tahu. Bukan maksud dia tak tahu langsung. Dia, dia ambil tahu. Dia tahu. Parti fulan ni apa. Dia punya pemikiran dia. Aliran pemikirannya. Ha? Calon fulan. Apa aliran pemikirannya. Tapi dia tidak menyebutkan diri. Sekarang dia tahu. Yang patut disebutkan adalah dakwah kepada Tauhid. Yang patut disebutkan adalah dakwah kepada sunnah Nabi SAW. Yang patut disebutkan adalah dengan mengajar anak-anak kita Quran dan sunnah. Itu poin yang ketiga. Yang keempat, ialah sebahagian orang yang bila dia masuk dengan parti fulan ini, kebencian dia kepada orang Islam tu lebih lagi daripada kebencian dia kepada orang kafir tadi dengan alasan kononnya orang kafir Islam tu ambil rasuah. Ya, kita benci rasuah. Al-Rashi wal-Murtashi Kita setiap sebutkan dalam lagu-lagu kita. Perasuah dan pemakan rasuah itu dalam neraka. Apatah lagi rasuah itu nak ambil duit rakyat. Itu termasuk al-ghulul. Wa man yaqul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Siapa yang ambil ghulul harta orang awam ni? Kan dia akan bawa apa yang dia khianat harta ni pada hari akhirat kelak. Ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Baik tuan-tuan, eh? guru-guru ahli sunnah nak masuk parti yang dalamnya umat Islam pun mereka tak galakkan maka mereka larang dengan kerana ada masalah yang rajih apatah lagi masuk ke parti fulan yang agenda dia dah jelas agenda kufur kepada Allah Subhanahu wa taala wallahu ta'ala alim bis-sawab so, seterusnya wasilah ialah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala telah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah wahai orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan Carilah wasilah kepada Allah Ta'ala. Mencari jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kitab Tafsir kata, Yang bertanggungjawab oleh Rabbil Wasilah itu mencari jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Itu wasilah. Dan Allah Ta'ala juga berkenaan dengan sembahan-sembahan kaum musyrikin, orang-orang musyrikin. Dia sembah orang-orang yang salih. Seperti orang Kristian menyembah Nabi Isa. Allah Taala yad'un yabtaguna ila rabbihimul wasilah. Orang yang mereka sembah tu, mereka sendiri pun mencari jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, iaitu dengan beribadah. Masa orang sembah Nabi Isa, sedangkan Nabi Isa sendiri mencari jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Seperti kaum Nabi Nuh sembah lima orang saleh sedangkan mereka itu sendiri yang lima lima orang yang mereka sembah itu sentiasa mencari jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala. Itu wasilah. tawassul ialah perbuatan untuk mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui perantara. Mulih pada mencari satu jalan perantara untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita terbahagi kepada dua. Satu tawassul yang syar'i atau sunni yang syar'i disyariatkan, yang kedua Tawassul bid'i. Tawassul yang bid'ah. Ah. Bahkan boleh buat kepada syirik dan khurafat sebahagian. Tawassul yang sunnah iaitu tawassul dengan amalan salih. Ya Allah itu aku terimalah doaku dengan amalanku sekian dan sekian. Tawassul dengan selawat Nabi SAW. Tawassul dengan asma'ul husna. Tawassul dengan doa-doa yang makthur. Tawassul yang bid'i tawasul dengan bijahis salihin dan kemuliaan orang salih tawasul dengan kuburan tawasul dengan orang yang mati tawasul dengan perkara-perkara yang bid'ah ah. Ini tawasul yang tidak syar'i ada syafaat adalah perbuatan meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau minta betul pertolongan daripada seseorang untuk orang yang lain, untuk pihak yang ketiga, bukan untuk kita. Itu maksud syafaat. Jadi Nabi SAW, dia syafiq. Dia boleh beri syafaat. Tapi dengan izin Allah. Memilih syafaat itu ialah Allah. Dengan izin Allah. Dengan perintah Allah. Dan syafaat itu milik Allah. Syafaat itu diminta daripada Allah. Macam dia minta syafaat Nabi, Ya Allah itu aku, janganlah kau menghalang kami syafaat Nabi-Mu. Hmm. Ya Allah itu aku. Jadi kalau Rasulullah SAW syafaat bagiku, hmm. itu cara dia. Bukan mintakan Nabi SAW. Kalau syafaat, bukan milik Nabi Muhammad SAW. Adapun siapa-siapa minta syafaat daripada orang yang mati. Ini perbuatan yang bid'ah. Ah. Bahkan kalau sampai ke tahap beribadah kepadanya, seperti berdoa kepadanya, atau berharap pada tawakal, ar-raja, takut padanya kalau dia tak, dia tak memberi syafaat. Ha? kemudian melakukan perbuatan-perbuatan syirik lain seperti menyembelih korban kerana mengharapkan syafaatnya. Bernadar kerana mengharapkan syafaatnya. Maka tak syak lagi perbuatan tersebut adalah perbuatan yang syirkul akbar, syirik besar yang menyebabkan seorang itu keluar daripada Islam. Allahu ta'ala alam bisawab. Jangan terjemahkan. Soalan seterusnya boleh tak terjemahkan surah Fatihah ayat? Jangan jangan terjemahkan selain daripada terjemahan yang muktabar. Ha, aku berjanji sentiasa ikut peraturan Allah. Itu dia punya kesan dia. Jadi kita kata ia akan na'budu wa ia akan nasta'in hanya kepada kamulah kami beribadah dan hanya kepada kamulah kami meminta pertolongan. Itu dia punya terjemahan yang tepat. Okey. Hmm. Adapun diterjemahkan aku berjanji sentiasa ikut peraturan Allah itu kesan dia itu dengan kita hanya beribadah kepada Allah iaitu dengan hanya beribadah kepada Allahlah kita sentiasa patuh pada perintahnya itu betul ya penyataan itu betul tapi untuk terjemahkan dia dengan begitu aku berjanji sentiasa ikut peraturan Allah itu tidak tidak tepat diterjemahkan satu masalah terjemahan satu masalah kefahaman ya kefahaman itu betul sahih tak salah kalau kita kata maksud ia akan nak berdua, ia akan nak ia sendiri, iaitu aku berjanji kepada Allah untuk patuh pada perintah dia. Sahih. Okey. Tapi terjemah, terjemah tak. Terjemah tu terjemahan yang salah. Allahu a'lam. Soalan seterusnya ini, kenapa mereka ini susah sangat nak faham? Kerana mereka telah terkena dengan syubhat takwil mereka terkena dengan syubhat ahlul kalam. Apa syubhat ni? Iaitu apa saja sifat Allah Ta'ala yang padanya ada waham tashbih. Ada padanya gambaran makhluk contohnya. Padanya ada kononnya ada persamaan dengan makhluk. Maka kita kena tolak. Pada akal dia ada persamaan dengan makhluk, kita kena tolak. Ini masalah dia yang paling utama sekali. Mereka telah mentashbihkan Allah Ta'ala dulu sebelum mereka menjadi taktil. Masalah ni ialah bila dia dengar sifat Allah Ta'ala, dia tashbih, dia tamsilkan dulu sifat Allah Ta'ala tu dengan makhluk. So, itulah mereka tolak. Kalaulah mereka faham tangan itu bukan tangan Allah, bukan tangan manusia, macam tangan manusia, dan saya mereka takkan tolak. Tapi masalah dia yang pertama sekali ialah apabila bila dia sebut tangan Allah, dia faham tangan Allah tu Tangan kita dulu Dia melakukan tamthil Dia melakukan tamthil Dia korang-korang nak mengelakkan tamthil Dia pun masuk kepada taatil. Dia tolak sifat tersebut Jadi Nak lari daripada tamthil Nak lari daripada tamthil Mereka jadi taatil. Nak lari daripada tamthil Mereka jadi taatil. Dia tu orang menolak sifat Allah Ta'ala So itulah kata para ulama' Tidaklah orang itu setiap orang yang melakukan ta'til menolak sifat Allah Ta'ala adalah kerana pada sebelumnya mereka telah melakukan tamfil dulu. Mereka telah memisalkan Allah. Dan itu adalah sebabnya. Mereka telah terkena syubahat Ahlul Kalam. Mereka tak kembali kepada fitrah mereka. Mereka terkena dengan syubahat Ahlul Ahlul Kalam. Wujud qidam baqa' mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith qiyamuhu ta'ala bin nafsihi wahdaniyah kudrah iradah dia belajar sifat 20 tu akhirnya dia menafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Naam, terus dia. Istiqhasa berdoa kepada selain Allah taala. Istighatsah itu berdoa ketika kita dalam kesusahan. Jadi berdoa kepada kita ketika kita dalam kesusahan, maka kita telah beristighatsah dan istighasah ni hanya kepada Allah Allah Taala dalam Quran in tastaghithuna rabbakum fastajab lakum in tastaghithu rabbakum fastajab lakum kalau kamu ni beristighasah kepada kamu nescaya Tuhan kamu akan memustajabkan kamu inna ma la yastaghathu bi inna ma yastaghathu billah kata Nabi sallallahu hadis dhaif ini maksudnya sahih sungguh tidak beristighasah kepada aku tapi beristighasahlah hanya kepada Allah Adapun syafaat dengan wasilah saya dah jawab tadi dalam soalan yang kedua. Tafadhal, soalan seterusnya. Adakah Asy'ariyah ikut salaf? Jawapan ringkas tidak. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته